Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada Tengku Zafrul, Menteri Kewangan Malaysia, Kementerian Kewangan Malaysia. Bantuan baucer perlindungan tenang khas buat golongan B40. Kenyataan daripada Tengku Zafrul, Menteri Kewangan Tengku Zafrul, Tengku Abdul Aziz mengumumkan bantuan kepada rakyat berupa baucer perlindungan tenang khas buat golongan B40 yang akan dilaksanakan dalam rancangan Malaysia ke-12. Bantuan ini juga dilaksanakan bagi mengurangkan beban golongan B40 terutamanya jika berlaku perkara-perkara tidak diingini. Menerusi baucer bantuan perlindungan tenang ini, setiap penerima bantuan B40 akan diberi baucer bernilai RM50 sebagai bantuan kewangan untuk membeli produk perlindungan tenang termasuk takaful hayat dan kemalangan diri. Lanjutan tempo pengecualian duty stamp. Selain itu, kerajaan juga akan melanjutkan tempo pengecualian duty stamp untuk semua produk perlindungan tenang dengan nilai premium atau sumbangan tahunan tidak melebihi RM100 untuk tempo 5 tahun lagi sehingga tahun taksiran 2025.